Langkah demi langkah, kita akan terus berjalan ke hadapan demi mencapai sesuatu kejayaan. Kita tak akan mudah mengalah dan kita terus usaha setakat mana yang kita mampu untuk menggapai impian kita. Setinggi-tinggi manapun manusia berharap kepada manusia, yang paling penting kita berharap kepada Yang Maha Esa, kerana Yang Maha Esa itulah yang beri kita kebahagiaan dunia dan akhirat. Dalam kita sibuk mencari rezeki seharian, takkan kita lupa kunci rezeki itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap kali tahun baru Cina, mereka akan sambut dengan riangnya dan gembira, dihiasi dengan tanglung dan sebagainya.